Oh my god. Shit. Oh no. I'm fucking dead, bro. Oh, I'm dead. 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 No. No, no, he's the last hope. He's the last hope. No. Don't die. Bro. Oh, he's dead. He's dead. He's dead. He's dead. No. He's still alive. No, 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 no. He's the last guy. You can do it. Please. No. Oh, no, no way. There's two guys. Shit. Oh, no. No. Bro. Tu ada. Umur dah kena rasuk lah. Nampak tu ada. Nampak ada. Tuh. Apa iPad? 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 Dia tidur aku. Ada geng. Kita kena back. Eh, tiga orang ke? Ha. Patut tekan gerak-gerak kesa, tekan X. Tujuan, turun Adam. Cuba now. Mak mana ya? Oh tu! Itu roket! Adalah! Ambil. Ambil. Ambil, Adam minum. Ambil, ambil, ambil. Ambil. Jom. Jom gerak sama. Ada lagi banyak lagi barang. Okay, ada orang. Mami nak bunuh aku. Sekejap. Dulu dah habis lah. Mana ada ni? Ya. Tu ada orang. Bak. Ada kita je Adam naik kita. Jom. Kita. Jom. Tu kau nak belajar drive. Ha? Kau dia, kau aku hari-hari beli. Eh. Keluar, masuk balik. Kau drive. Masuk. Okey. Dah. Aku dah. Oh, dia punya kereta lagi canggih ah. Dia tarik ah. Bye-bye. Woo! Boleh tembak tarik gun, man! Ah, tengok, tengok ada orang. Tu. Tu, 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 tembak orang tu. Eh, tu dia teammate aku, okay. Nah, I'm not letting go of this tarik gun. This tarik gun is so amazing. No, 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 no. Ada. Tu, tu, tu. Ada, jangan rapat sangat. Tak ada tembak. Good, good job, good job. Alamak, ada cooldown. Ada. Okay, nice, nice, nice. Ambil shield. Alamak, mati-mati dia. Eh, dah, kejap.
Awoy, nak ambil pistol legendary lah. Jom. Okay. Asal tak boleh, jom. Asal tak boleh pakai tarik. Jom. Okay, jom. Kejar dia. Marai. Ada dua orang ni. Go. Dia tak turun lah, tak tolong lah, lambat lah. Cepat, go, baby, go. You can make it. Oh, they say you can do it. Go. Jangan tak mati, Mak. Atas. Kita. Nice. Boleh ada rest tu, bahaya. Kali semua team datang lagi. Bom, tembak ni. Let's go! Kejap, Mika, sabar. Jom. Soda tu bagi apa? Jom, Adam. Let's go. Pistol ayam lah, semua tak kuat lah. Tadi lah, dia lambat sangat tolong tembak asal dia duduk kat kereta tu. Kalau dia tin shot tadi mesti tak mati. Oh kau, aku pakai pistol ayam je. Nak tembak apa? Tu AI lah. Okay, my baik. Siapa lah mana tahu dapat pistol. Oh my god, okay. Okay, dapat pistol. Better sikit. Ni ada kad ni, siapa nak ni? Oh my god. Fucking vehicle is like unbelievable. Shit. Never mind. I don't mind card. It's a waste of. Watch it, Adam. Tu dia ada tarik, Adam. Very dangerous. Nice, Adam. Oh, ada tarik, ada. Hati-hati. Oh, man. Aduh, matilah. Sial lah. Hati-hati lah, AI tu. Ada, suruh. Dia tarik lah. Adam, datang belakang lah, rest mama. Adam. Hati-hati, takut datang ke kau. Duduk, turun naik kereta. Naik kereta. Oh, dia nampak kita tak? Naik. Dari. Lari.
Okey. Jap. Adam. Nah. Tukar ke dah? Nak try tembak tu tak? Tulur orang tu. Dia nak lari. Nice. Good job. Kalau kita cakap kita naik kereta terus belah. Kalau dia dah dekat. Lemak. Naik kereta. Dia push kita. Asal tak naik. Oh, why can't it? Kenapa tak naik? Belah. Kena dua atas. Tolong dia. Oh my god, shit. Ada seorang push ke? Aduh, dah mati lah anak aku. Oh, no. Oh, God, no. Apa? Ini dia. Tak ada pistol yang decent ke? Aduh. Senji. Alamak. Dia kena serang ke? Tembak. Siapa boleh tembak? Ooh. Wow. Oh my god. Shit. Oh. No. I'm fucking dead, bro. I'm dead. No. No, he's the last hope. No. Don't die. Bro. Oh, he's dead. No. He's still alive. No. He's the last guy. You can do it. Please, no. Oh, no way. There's two guys. Shit. Oh, no. No. Bro. Ada punya first match in Fornite, he won! That is so cool!